Seramai 4,513 anggota polis serta pasangan di Terengganu akan mengundi awal esok. Jelas Ketua Polis Terengganu, Datuk Mazli Mazlan, seramai 1,170 anggota ditugaskan di semua 29 pusat mengundi bagi melancarkan proses undi awal. Kontingen Terengganu, kita melibatkan seramai 1,170 pegawai anggota yang akan bertugas menjaga kawasan-kawasan tempat mengundi dan juga menjaga lalu lintas bagi melancarkan proses mengundi pada esok hari. Warga PJM yang keluar mengundi ini dapat keluar semuanya. Kalau boleh, kita nak mencapai 100% pegawai ataupun warga PJM yang mengundi di negara dengan pada kali ini. Beliau temui selepas meninjau pusat undi awal di Ibu Pejabat Kontingen Terengganu. Di pusat mengundi tersebut, seramai 1,307 pegawai dan pasangan dijangka akan mengundi esok.